Apa yang saya nak cerita kepada anda, okay, iaitu modal yang kecil saja, bukan puluhan ribu, ribu, bukan, okay. So hari ini di sini saya akan cerita dengan modal yang ramai mampu, iaitu 1,300 ringgit, bukan USD. Kalau kena tengok labu-labu kan uang, paling murah sekarang ni, biasanya pun bila dia cerita buka mulut aja USD. Di sini RM, ringgit Malaysia 1,300. Berapa yang anda boleh untung dari 1,300? Okay, nanti anda buat-buat bandingan dari luar. Okay, so di sini pendaftaran ini adalah langkah pertama sekali, dan semuanya melalui SMS sahaja. Anda ataupun anda boleh buat online. Banyak di luar isi borang ataupun online. Mengapa SMS? Siapa boleh tahu mengapa SMS? Kita buat dengan cara mengapa guna SMS? Pantas. Pantas. Ada guna cara lama. Mana-mana handphone pun boleh. Mana-mana handphone pun boleh. Tengok ya, kalau kita di kampung, kalau tak ada wifi, tak ada internet, boleh register tak? Boleh. Tak boleh mah, betul tak? Isi borang bukan semua orang tahu. Kalau pakai internet, bukan semua orang pandai. Kadang-kadang tak ada wifi, tak boleh lah, tunggulah. SMS, semua orang pun boleh. Senang. Pandai WeChat, WhatsApp tahu kan? Okey kan? Boleh tulis, ini SMS pun boleh senang tulis mah. Kalau SMS senang, semua orang boleh buat. So, SMS itu iaitu lebih pantas daripada dari guna online dan rekas. Alright. Jadi hari ini bila anda dah daftar, pendaftaran dia sebagai ahli di dalam 975 ini iaitu RM300. Tadi saya cakap 1,300 kan? Okey. Nanti ya, saya pecahkan dia. 300 adalah satu pendaftaran sebagai ahli dulu. Apa yang anda dapat? Sekian. Bila anda bayar 300 ringgit ini, saya akan jelaskan setiap wang yang anda beri itu telah di tangan mana dan pergi ke mana ya. Okay? So adalah sangat penting setiap sen yang anda beri itu kita kena faham, kita kena tahu wangnya telah diberi kepada mana, pergi ke mana. Kerana kalau anda tengok banding banyak yang anda bayar, ada dah transparansinya tunjuk setiap sennya pergi ke mana. Tak semestinya. Mungkin anda tak tahu, anda ikut dia. Di sini saya nak tunjuk. Bila anda bayar 300, anda dapat akaun. Dapat akaun apa? Back office. Back office bermaksudnya sistem 975 ini. Dan back office ini kita boleh namakan dia sebagai e-wallet. Macam mana rupa dia? Saya tunjuk ya. Bayar 300, dapat akaun macam ni. Anda tengok akaun ni. Ini sistem dia. Ini adalah cash wallet. Wallet maksudnya dompet elektronik. Okay? Dompet elektronik. So, yang ini bulan yang dah join lah. Kita bermula sistem ni memang 6 bulan saja. Baru 6 bulan saja. Saya cerita dengan kawan-kawan pada bulan 6, 9 bulan, sudah cukup 6 tahun. Okey. Dalam 6 bulan. Uyo. Banyak laju saya fikir. Kadang-kadang kan itu cakap lagi cepat daripada habis otak. Sorry ya. Okey.
Tapi ya, semua orang boleh cakap 6 tahun dah. Semua macam mana lah rasa dia. Okay. So, 6 bulan ni dengan cerita 1,300 saja. Wow. Ini berapa persen 1 juta? 9.7% dari 1 juta. Jangan lupa, saya di sini memperkenalkan 1,300 saja. Jadi ini adalah rekod dari hari pertama sampai sekarang. Dan saya dah ambil-ambil-ambil-ambil, baki dia 1,300 saja. Itu saja. Ini baki dia. Okay. Jadi bila saya ada wang dompet ini, apa yang saya boleh buat dengan wang dompet ini? Okay. Wang dompet ini yang saya ada, Okay. So, wang dompet yang saya ada ini, okay, macam mana saya ada wang dompet ini? Okay, saya kenalkan dia. Ya. Mula-mula saya nak ceritakan, bila anda bayar 300, 300 ni pergi ke mana ya? Anda bayar 300 ringgit. Siapa yang memperkenalkan anda dalam sistem 975 ini, bermaksudnya upline anda, orang yang memperkenalkan anda, dia akan dapat 100. Maksudnya sistem akan bayar dia 100 lah. 300 ni upline akan dapat 100. Upline ke atas lagi 25 25 25 50. Bermaksudnya 300 ringgit ni akan beri kepada 5 orang atas anda. Okay, apply anda habis bayar semua ialah 225. Baki RM75. Siapa yang untung? Company. Ya, betul. Sistem akan untung RM75. Setiap orang baru yang datang bayar 5 orang atas apply RM225, baki RM75, sistem yang untung. Alright. Siapa ada kalkulator? Ambil kalkulator keluar. Saya tunjuk sesuatu di sini. Ambil kalkulator. Kalau anda tengok balik, ingat, setiap orang yang bayar 300, sistem akan untung 75. Hari ini saya telah memperkenalkan 23 kawan. Dan jumlah kawan yang saya dalam grup saya sekarang ni, dalam 6 bulan sahaja sudah ada 4,000. Saya cakap tu tak tahu apa saya cakap, ha? Hantam. Tengok dia orang tangkap tak tangkap dulu. Okey. 4,598. Okey, rakan dalam 975 ni, setiap yang bayar 300 ini, sistem akan untung 75. Anda cuba darab 4,598 darab 75. Berapa? 4,850. Berapa? 3? Faham? 4 lah? 3,4,850. 344,850. Banyak kan? Ya, sistem yang untung ya. Okey, jadi anda tengok sini, apa yang anda bayar ini, anda dapat sistem dulu, anda dapat account dulu. Okey, anda dapat e-wallet dulu. Bila anda dapat, bila anda bayar, anda dapat, dan orang atas anda dapat keuntungan, dan bakinya 75 sistem untung. Sekarang ni tengok, wah, cuma saya punya grup saja sistem sudah untung 344,000. Dan apa saya nak cakap di sini, setiap orang yang bayar saya dapat keuntungan juga. Setiap orang yang bayar sistem untung. Yang ini akan diulangkan sekali lagi setiap tahun. Setiap orang kena bayar 300 kali lagi. Renew. Yes, renewal. Bila renew, untung sekali lagi. Bermaksudnya anda kerja sekali saja,
Okay, setahun. Dan ulangan setiap tahun, sistem akan bayar anda sekali lagi. Okay, dan sistem akan untung sekali lagi 75. Alright, kerja sekali untung berkali-kali bertahun-tahun. Alright, 300 faham kan? Pergi ke mana? Alright, di sini saya akan tunjuk apa kegunaan e-wallet ini. Bagaimana anda boleh dapat wang dalam e-wallet? Ini anda. Anda bayar 300 lewat 1, 2, 3, 4, 5 di sini. Lewat 1. Ini saya tunjuk contoh saja. Kalau anda recommend satu kawan, anda boleh dapat RM100. Kalau recommend 2, 200. Berapa ramai anda nak memperkenalkan, terpulang pada anda. Alright. Kawan di level 1 memperkenalkan kawan di level 2 dapat 25, seterusnya 25, level 3, level 4, 25 dan level 5 iaitu RM50. Mereka yang memperkenalkan kawan-kawan di sini, wang yang anda untung ni, dia semua masuk dalam back office e-wallet kita. Okay, e-wallet, trompet elektronik ini. Wang ini anda boleh withdraw ke bank setiap hari. Okay, setiap hari. Apa-apa bank pun boleh. Mana-mana satu bank pun boleh. Di seluruh dunia. Siapa pernah withdraw ambil tangan? Pernah ambil wang? Pernah ambil kan? Okay. Tuan Zam. Zam, bantu sikit Zam. Boleh saya tahu Zam withdraw berapa? Cuba-cuba saja kan? Withdraw berapa? Withdraw RM150 ya. Boleh withdraw. Tak ada masalah. Berapa jam bila anda buat proses nak buat withdraw? Sekarang tekan. Berapa jam masuk dalam bank? Same day. On the same day. Beberapa jam saja lah. Okay. Tuan? Dalam mana? 4 jam, 5 jam je. Berapa withdraw? 400. Siapa tak dapat withdraw? Siapa yang sudah withdraw tak, wang tak sampai lagi? Ada? Ambil tangan tinggi sikit. Tak ada. Maksudnya semua ada lah. Okay. Sini sudah terbukti sistem kita di sini memang boleh withdraw setiap hari. Dan yang paling canggih sikit, sistem kita ini 975 boleh withdraw setiap hari. Memang transparansi dia boleh terbukti menunjukkan. Saya pasangkan e-wallet withdraw. Withdraw apa? Okay. Tak ada line. Line week sekejap. Okay, tak apa. Nanti saya tunjukkan. Okay. Jadi wang yang anda ada dalam e-wallet ni, anda boleh withdraw, boleh ambil keluar setiap hari. Anda boleh bayar untuk Mastercard, Visa Card, tapi yang ini akan datang. Lepas itu anda boleh transfer ke kawan, orang kawan di bawah, orang atas, orang tepi, kanan, kiri, kanan, semua boleh. Okay. Anda boleh buat untuk register untuk orang baru. Anda boleh beli barang, merchant. Maksudnya bila contoh kalau anda ada kedai, anda sebagai ahli. Contoh ya, hari ini yang Irfan ada kedai kopi tau. Sini semua member. Esok kita pergi kat kedai kopi dia, kita makan kat sana. Apa kita buat? Tak bawa cash. Apa? Tak bawa cash, tak apa. Janji anda ada ingat password lagi ya. Siapa yang ada account, jangan lupa password ya. Okay. Orang ada account. Masuk account, transfer point dia kepada Tuan Irfan. Anda boleh, anda boleh belilah makan macam biasa lah. Tak payah pakai cash. Pakai dompet elektronik ini saja. Okay, jadi kalau anda buat buka kedai, anda boleh buat begitu. Dan anda boleh buat simpanan untuk dapat. Okay, boleh anda boleh dapat 5% di sini. Okay, 5%. Macam mana saya boleh buat? Nanti saya akan tunjukkan. Jadi hari ini, bila anda bayar 300, anda dapat elektronik, lepas itu anda boleh memperkenalkan kawan, anda boleh dapat wang, anda boleh guna wang ni. Okay. Di sini,
Lewat satu, bila anda memperkenalkan seorang kawan, anda boleh dapat 100. Jika anda memperkenalkan 10, anda dapat 1000. Matrix memanglah sama. 10 memperkenalkan 10, 100, 100 kali 10, 1000. 10,000 dan 100,000. Jika 100,000 orang anda dapat dengan RM50 di level 5, anda boleh dapat 5 juta. Ini biasalah. Di mana-mana satu network matrix yang penuh, memang ada boleh jadi jutawan. Soalannya, macam mana nak buat ni? Senang ke? Cakap nampak senang. Tak tahulah boleh atau tak boleh. Okey. Saya akan tunjuk satu cara-cara dia macam mana anda boleh capai jutawan setiap tahun ulangan. Okey. Hari ini 975 Pro ini ia adalah sistem ada active plan, ada passive plan. Kita memperkenalkan sistem pasif dulu. Mengapa pasif? Kalau kita cerita tentang aktif, bukan semua orang berani cakap. Biasanya mereka tak berani buatlah nak pergi cari orang. Kenapa? Mereka tak ada ilmu, tak cukup ilmu, tak berani nak cakap lah. Bila dah cakap sikit, nanti orang negatif sikit, dia pun alam. Dia pun sudah tak nak buat. Ataupun mereka nak, kalau kenalkan kawan, dia takut nanti menyusahkan kawan pula. Itu panggil active plan, orang tak berani nak pergi cakap. Sekarang ni, ramai pilih apa? Mereka ramai tu pilih passive, nak duduk dia-dia. Tak apalah, saya sendiri main sajalah. Saya sendiri saja nak cuba, nak buat saja. Betul. Semua orang nak ini saja ya. Dia tak nak kenal kawan-kawan lah. Tak nak menyusahkan kawan kan. Okay. Di sini, saya tunjuk satu sistem. Tapi, kalau duduk diam-diam, tak kenal kawan-kawan, saya nak tahu juga wang itu datang dari mana. Logiknya di mana? Banyak di luar. Bila dah duduk diam-diam, tak cari orang, ada perasaan tak? Plan-plan macam ni tak tahan lama. Lebih tukar pula, lebih hilang pula. Macam-macam ada. Dari hari ini saya akan tunjuk anda logik dia di mana, macam mana dia akan berputar sekali lagi. Okay. So saya lebih suka menggunakan papan putih ini. Saya akan tulis di sini sebab lebih jelas anda boleh faham. Hari ini adalah mula kita ada bagi satu bagi simpanan ni anda boleh dapat keuntungan dari bantuan oleh rakan-rakan di 975 ni. Bagaimana anda mula, anda kena buka akaun dulu, bayar 300 dapat akaun dulu. Okay, kita lupakan yang apa yang saya cerita, kenalkan satu orang dapat 325 ini. Kita lupakan ini sementara. Okay, nah, ini nak cari orang ini tak nak ni. Okay, okay, kita tak mau cakap cerita cari orang ni. Nah, itu cari orang biar polis yang cari, bukan kita. Okay, pasang account 300. Apa yang dia buat? Ada 1,000 tak? Kalau tak ada 1,000 itu, ayuh kita kena, kalau anda fikir balik, kalau anda tak ada 1,000, susah tau sekarang ni. Kalau nak hidup, nak tinggal sampai tua tu macam mana? Jadi tak apa, tak ada tak apa, cari juga sampai ada. Okey, di sini anda boleh buat. Buka akaun, simpan RM1,000 dalam akaun 975. Okey, kalau anda simpan dalam bank, berapa yang anda boleh dapat? Anda tanyalah, satu tahun boleh dapat berapa? Di sini anda simpan 1,000.
Letak 1,000. Simpan dia. 1,000 ringgit. RM. Tak tulis RM, dia ingat USD pula. Okey. 9 hari, setiap 9 hari ambil kira 1,000 ni, anda akan dapat 5%. Mana datang 5%? Nanti saya jelaskan mana datangnya 5% ni. 5% ni anda boleh dapat 1 bulan 3 kali, anda boleh dapat 15%. Okey? 1,000, kalau 15%, iaitu anda dapat RM150. Simpan dalam bank berapa? Simpan di 975, anda dapat 15% setiap bulan. Okey kan? Very good. Di sini, ini tak ada kenal kawan tau. Berapa kali boleh dapat 5% ni? Anda boleh dapat sebanyak 50 kali. Okey? 50 kali, iaitu 5% ni 50 kali anda boleh dapat 250%. Bermaksudnya anda boleh dapat 2,500. Mana datang ni? Tak apalah, nanti saya jelas. Okey? Okey. Clear? Ya. Okey. 1,000 tak kenalkan kawan boleh dapat 2,500. Agak-agak berapa lama? Siapa boleh jelaskan berapa lama? Tahun 7 bulan. Oh, right. 16 bulan lah. Ya. 16.6 bulan. Tak kerja, tak ada kenalkan kawan, dapat itu. Jikalau anda puas, anda rasa okey, anda cerita dengan kawan, berani tak korban cerita tiga? Baik, cuba sini. Kalau anda boleh memperkenalkan 5 kawan, 9 hari ini akan jatuh ke 7 hari. Bermaksudnya, masingnya sudah dipendekkan, tetap dapat 5%. Anda boleh dapat 4 kali, iaitu anda boleh dapat 20%. Anda boleh dapat 60 kali, 5% ni anda boleh dapat 60 kali, iaitu 300%. Anda boleh dapat 3,000. Okey? Yang ni bawah sekali boleh tengok ke? Sudah nak jatuh kat lantai nanti tulis. Okey. Jikalau anda boleh memperkenalkan lagi 5 orang, tambah lagi 5 kawan, bermaksudnya jumlahnya berapa orang? 10. 7 hari ini akan jatuh ke 5 hari. Setiap 5 hari anda akan dapat 5%, iaitu sebanyak 5 kali anda boleh dapat 25%, iaitu sebanyak 70 kali 5% ini anda boleh dapat 350%, iaitu 3,500 RM. Mana datang? Nanti sabar dulu. Okey. 1,000 9 hari dapat 2,005. Tak ada tanya kawan. Kena 5 kawan, setiap 7 hari dapat 3,000. Tambah lagi 5, jumlah 10 kawan yang anda tanya, anda boleh dapat setiap 5 hari RM50 sebanyak 70 kali, iaitu 3,500. 9 hari 2,005. 5. Siapa nak 5 hari? Saya. Ataupun 9 hari? 5. Saya dah rasa. Setiap 5 hari kan? Dapat RM50 kan? Siapa nak dapat 3,005 ataupun 2,005?
3,005? Saya. Betul kan? Siapa nak 2,005? Saya. You saja. 3,005 you. 2,005. Okey. Siapa laju? Siapa kalau nak 5 hari 3,005 kena kenakan berapa orang? 10. Wah. Coklat tak cukup lah. Ramai orang jawab. Satu orang jawab dululah. Alright, good. Jadi kena-kenakan 10 kawan betul tak? Jadi jika lah anda memperkenalkan 10 kawan, setiap kawan anda untung berapa? Kalau seorang kawan anda kenakan buka account, anda dapat berapa? 100. 10 orang? 100. Wow, betul lah tu. Jadi jika lah anda memperkenalkan 10 kawan, oleh kerana anda nak laju, nak 5 hari, nak 3,005, memperkenalkan 10 kawan. Jika lah anda memperkenalkan 10 kawan, setiap kawan anda dapat 100. Ada dapat 1,000 lah. Hai, modal sudah datang balik dulu lah. Okay. Jadi 10 kawan yang anda sudah join dengan anda, mereka di mana? Mereka di peta pertama ni lah. 9 hari 2,005. Nampak lambat kan? Kawan yang anda baru join nampak lambat tau. Tapi you cepatlah kerana you dapat 10. Mereka yang baru join 9 hari 2,005, dia tengok, mengapa you punya laju lah? Setiap 5 hari, saya punya 9 hari. Oh, kalau you nak laju kan? Carilah 10. Jadi kawan anda yang sudah join di bawah anda, 10 kali itu, mereka pun nak cepat kan? Jadi mereka pun akan cari 10 lah. 10 kali 10, 100. Dan setiap 100 orang ini, setiap akan cari 10, akan jadi 1,000. Apa yang mereka cari-cari, dapat-dapat-dapat kau di sini? Inilah anda akan dapat. Dan orang yang di bawah sana, ulangi setiap tahun akan sampung program ini, anda akan ulangi untung. Tapi saya percaya mungkin ada kawan-kawan di sini, alah cakap senang lah, tapi ya, saya tak tahu nak, saya tak tahu, tak ada masa lah, tak tahu cakap lah, tak ada kawan lah. Mana yang penting? Alasan ke? Ataupun impian? Jikalau anda nak untung, nak dapat jutawan macam ni, kalau bagi alasan, stop sana saja. Tak ada apa-apa akan berlaku. Lebih baik anda tanya, bagaimana saya nak buat? Macam mana saya nak kenalkan kawan? Macam mana saya nak ada masa? Baik anda tanya, macam mana nak buat? Jangan cakap tak boleh. Kerana kalau kata tak boleh, selama-lamanya akan tak ada apa-apa akan berlaku. Alright? Jadi di sini, sistem yang apa yang saya akan tunjuk di sini, anda akan boleh nampak dan cerita lagi logik dia di mana. Okay. Tapi janganlah bimbang macam mana nak kenalkan kawan, nak cerita ke kawan. Anda tak tahu nak cerita, tak tahu nak cakap, cari orang yang boleh tahu cakap. Anda tak ada masa, cari orang yang ada masa. Betul. Ah, betul. Betul. Okey, dua coklat. Ah, ini. Ada. Betul. I seronok mah, I suka bagi mah. Betul tak? Betul. Oh, okey lah. Banyak coklat bagi. Itu coklat bukan biasa-biasa coklat ya. Coklat dari Melaka. Okey? Ha, betul. Alright. Anyway, tak ada masa, cari orang yang ada masa. Okey? Jangan bimbang. Pasti tak ada time frame, tak ada kata masa mengejar-ngejar kena pergi cepat, tak boleh. Take your time. Boleh laju, tak boleh laju pelan, tak kisah, janji buat. Right? Okay. Ini adalah cat-cat yang saya ada di sini. Saya cerita 1,000 saja, boleh kurang boleh lebih. 1,000 paling best. Karena nak berani nak letak lebih, nak lebih pula, terpulang pada anda. Terpulang, tak ada paksa. Saya cerita 1,000 je, berapa boleh dapat? Tak ada sponsor, setiap 9 hari dapat RM50 untuk 50 kali purata anggaran 16 bulan setengah, anda boleh dapat RM2,005. Kalau anda memperkenalkan 5 kawan, 7 hari anda boleh dapat, setiap 7 hari anda dapat RM50 sebanyak 60 kali 16 bulan, anda boleh dapat 3,000.
10 kawan, 5 hari, 50 ringgit, 70 kali. Iaitu 14 bulan, kamu boleh dapat 3,500. Okey? Boleh ya? Good. Di sini saya nak tunjukkan sistem dalam 975 back office kita. Bila anda nak masuk dalam sistem ini, anda boleh tengok setiap wang yang anda telah letak beri bantuan memang ada transparansinya. Wang yang anda masuk di sini, anda boleh tengok 1000 ini. Okey, bila anda nampak 10 ini, bermaksud anda sudah terima 5% dari rakan-rakan 975. Bermaksudnya, bila anda tekan view detail dalam sistem ni, anda boleh tengok RM1,000 ini telah keluar kepada akaun siapa? Rakan siapa di seluruh dunia ni? Dia telah pergi ke akaun siapa? A0006. Siapa tu? Okey, jadi nampak? Oh, bermaksudnya akaun dari L0005, entah ni siapa ni, Ali bin Abu telah beri kepada Tuan Abang Alam sini. Okey, jadi bila cukup masa 9 hari ke ataupun 5 hari ke 7 hari, wang ini akan diterima oleh rakan lain pula. Jadi di sini semuanya transparansinya ada di sini. Dalam akaun anda boleh tengok wang datang dari mana, wang pergi ke mana. Okey. Dan terbukti dalam masa dalam 6 bulan ini memang ramai sudah percaya dalam sistem 975 ini. Kalau anda nampak nama saya sini, Wong Iken, Wong Iken, nampak sini banyak receipt. Nampak mereka ni banking besar-besar tau, 39,900. Sebenarnya satu akaun maksimum 10,000 saja. Tapi anda nampak sini lebih, sebenarnya dia satu keluarga. Abang dia lah, dia adik dia. Satu akaun, satu nama, maksimum 10,000. Kalau nak lebih, tunggu 5 bulan. Bila sampai cukup 5 bulan, anda boleh tambah maksimum lagi 10,000, maksimum 20,000 saja. Nak 1 juta, tak boleh. Ada orang cuba telefon tau, kat sistem dia kata, sana letak 1 juta, saya ada 1 juta. Tak ada, dia tak terima. Okay? Ini adalah satu sistem untuk bantu semua orang yang bukan begitu kaya, nak jadi kaya, inilah satu-satu sistem dia. Kalau betul-betul dia kaya sangat, saya rasa tak perlu lah datang sini. Okay? Sini untuk bantu semua orang. Okay? Jadi di sini, sistem ni telah terbukti kan? Okay? Memang ramai sudah yakin dengan sistem kita. Nanti saya akan jelaskan siapa 5% datang dari mana. Jadi anda boleh yakin sistem ini tak salah. Okay? Di sini adalah satu bukti-bukti orang yang buat withdraw. Setiap hari anda boleh tengok dalam sistem, anda boleh tengok siapa withdraw. Tak percaya, ini Indonesia. Ada orang dapat wang dari Indonesia. Dari negara lain pun boleh dapat. Okay. Jangan bimbang.